Assalamualaikum, hi all. Jom kita unboxing Ysl Gift Set. Kita tengok apa yang ada dekat dalam set ni, okey? Packagingnya sangat eksklusif. So apa yang ada dekat dalam gift set ni ialah perfume, sample perfume dengan clutch bag from Ysl, okay? It's worth to buy perfume sebab dia memang wangi, okay? And famous. The one yang I beli untuk gift set ni ialah perfume yang botol besar tu, which is lip EDT. Notes yang ada dalam lip EDT ni lavender, orange and white tea. So basically dia sesuai untuk indoor wear. Lepas tu dia tak strong. Dia very soft, subtle, elegant. For Mon Paris ni notes dia ada red berries, lepas tu ada white musk. So dia girly, fruity and sweet. So siapa yang nak perfume yang tahan lama and nak orang notice you punya bau, then you should purchase Mon Paris. So I dah pernah beli yang botol besar, lepas tu habis, so I repeat dengan yang 7.5 ml ni. Yang ni clutch bag dia tak ada tali, so simple, so subtle and so cute. I dapat 3 sampel lip from range yang berlainan. As for lip Le Perfume, bau dia memang tinggal belakang, strong, sexy, because notes dia ada saffron, tonka bean, honey accord, vanilla. Lip EDP dalam dia ada vanilla extract. Yang ni pun wangi, ada banyak pakai, that's why dia dah tinggal sikit. Favorite I dalam range lip ni ialah floral, flower and flames. Dia manis, ada notes lily and coconut. You all, jangan lupa beli. Thank you and bye-bye.